bersama skuad Harimau Malaya. Ketua jurulatihnya Tan Cheng Ho percaya tiga pemain naturalisasi yang berada dalam pasukan kebangsaan mampu memberikan impak pada aksi kelayakan Piala Dunia 2022 Piala Asia 2023. Menurut Cheng Ho, kesemua pemain itu perlu diberikan masa sebelum dapat melihat hasilnya di Dubai, Emirat Arab Bersatu UAE. Jelas Cheng Ho, situasi menjadi lebih mudah buat pemain Johor Darul Ta'zim JDT yang juga pemain naturalisasi pertama negara, Muhammadu Sumare. Berikutan pernah bersama skuad kebangsaan sejak September 2019. Namun beliau berkata bukan mudah buat dua pemain naturalisasi baru negara, Liredon Krasniqi yang beraksi di Liga Profesional Australia bersama Newcastle Jets dan penyerang baru JDT, Guilherme Di Paula yang pertama kali menyertai skuad kebangsaan untuk menemui keserasian bersama pemain lain. Skuad Harimau Malaya akan memulakan baki saingan kumpulan G, pusingan kedua, kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 bertemu UAE pada Khamis sebelum menentang Vietnam dan Thailand masing-masing pada 11 dan 15 Jun. Semalam, legenda bola sepak kebangsaan Datuk Santokh Singh meluahkan rasa kecewa dengan prestasi dipamerkan barisan pemain naturalisasi negara dalam dua aksi persahabatan antarabangsa baru-baru ini yang menyaksikan keputusan tidak memihak kepada skuad Harimau Malaya. Malaysia tewas 1-4 kepada Kuwait dalam aksi pemanas badan di Dubai minggu lalu sebelum tunduk 0-2 kepada Bahrain dalam aksi persahabatan di Stadium Nasional Bahrain, Rifa, Sabtu lepas. Thank you.